Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Bukannya parang baru ditempa Parang kujarat tidak berulu Bukannya sekarang baru diminta Sudah tersurat lagi dahulu Sidang uh, pendengar dan penonton yang saya hormati sekalian Terima kasih kerana meluangkan masa Melapangkan masa untuk uh, bersama kita menelaah sebuah hikayat melayu lama yang saya fikir cukup signifikan, cukup penting, uh, tersimpan rapi dalam uh, simpanan William Marsden di School of Oriental and African Studies, SOAS, University of London. Uh, tentang uh, mungkin uh, saya signifikan dalam konteks a uh, persekitaran uh, alam Melayu, perdagangan di kepulauan Melayu. Dalam masa yang sama uh, dalam konteks kesusasteraan moden Dan juga uh, dalam konteks nakhoda-nakhoda uh, Melayu Yang uh, gigih menjaga keluarga Gigih untuk uh, berniaga uh, Mencari uh, rezeki dan sebagainya Di Kepulauan Melayu uh, Sekitar abad ke-17 dan 18 Masihi. Hikmah uh, Tentang ataupun berkenaan dengan uh, Seorang nakhoda yang diberi nama Tayan aslinya Minangkabau Melayu berhijrah di Kepulauan Banten mendiami beberapa tempat seperti Semangka uh, dan beberapa tempat lain uh, dan juga uh, uh, krisis yang beliau hadapi fitnah penjajah monopoli perdagangan oleh uh, kelompok yang tidak bertanggungjawab tapi yang paling utama ialah marwah Harga diri dan nilai kemerdekaan individu Yang harus kita uh, teliti dan juga kita bincang Dan kita uh, melihat sebagai suatu moral Yang baik untuk kita uh, ambil Sebelum tu, izinkan uh, saya untuk uh, Memberi penghargaan kepada yayasan karyawan uh, Yang telah berkus lemus uh, Menyiapkan ataupun menerbitkan hikayat Melayu lama ini Hikayat Nakho Muda uh, Juga kepada Profesor Dr. Zainal Abidin Burhan Dan juga Profesor Dr. Taslim uh, Noria Taslim uh, Atas usaha transliterasi uh, Dan juga uh, memudah cara uh, Pembacaan uh, buku hikayat Nakho Muda ini Uh, dan uh, seperti benda yang saya sebut, hikayat ni cukup penting dia diterjemahkan ke tiga bahasa iaitu yang pertama uh, pada tahun 1830 diterjemahkan ke dalam bahasa inggris oleh William Marsden dan disimpan di SOAS University of London dia uh, diterjemahkan juga ke dalam bahasa uh, Perancis dan juga diterjemahkan ke dalam bahasa Belanda sendiri oleh Drois Sebelum saya pergi ke sinopsis tentang apa yang diceritakan tentang nakoda Muda ini, uh, tidak adil jika saya tidak uh, bicara tentang uh, nilai kesusasteraan yang ada dalam karya ini yang saya fikir uh, antara faktor mengapa karya ini cukup nadir ataupun unik uh, ialah kerana kesusasteraan moden yang diguna oleh uh, nakoda laudin ataupun penulis uh, hikayat melayu lama ini. Iaitu yang pertama sekali uh, Secara jelas uh, Hikayat Melayu Hikayat Nakhoda Muda ini Telah pun mendahului Ataupun uh, uh, Lebih awal ditulis Dalam uh, Rencah karya yang baik uh, Lebih awal daripada uh, Abdullah Munshi Ataupun karya Munshi Abdullah Seperti contoh uh, Malah Alfred North Sarjana-sarjana uh, yang mengkaji hikayat Melayu lama ini memuji uh, hikayat Laudin ini, uh, hikayat Al-Qadam Muda ini uh, sebagai sesuatu yang mendahului tulisan-tulisan uh, karya Munshi Abdullah. Malah uh, kalau kita lihat dalam konteks uh, ini, uh, sememangnya dalam konteks Munshi Abdullah ini memang kita tak nafikan. Uh, ada yang boleh dijolokkan beliau sebagai bapa kesusasteraan moden dan ada yang ribat atau ada yang menyanggah seperti Syed Muhammad Naqib Al-Atas dalam buku Islam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu tapi secara hakikat faktor fakta yang lebih utama uh, yang, lebih aula, atau yang lebih awal ataupun yang lebih awal menulis karya yang baik ini ialah sudah tentu uh, Nakhoda Laudin uh, dengan menulis karya hikayat Nakhoda moden ini. Uh, dan juga uh, Munshi Abdullah uh, dalam tulisannya juga uh, memuji uh, tulisan Nako Laudin ini uh, hikayat Nako Muda ini uh, yang mana Munshi Abdullah menegaskan ianya sebagai satu manikam uh, yang harus dibaca oleh orang-orang Melayu sukar sebenarnya kalau kita uh, melihat uh, Munshi Abdullah memuji karya Melayu kita faham Munshi Abdullah ni orang yang uh, ada pro dan kontranya Uh, mungkin sisi uh, nekat terhadap Melayu itu tinggi tetapi apa beliau beliau sendiri uh, memuji karya Nakhoda Laudin uh, ini yang diberi tajuk Hikayat Nakhoda Muda ini uh, dan malah uh, dipuji oleh se sebut tadi uh, pelbagai sarjana seperti Alfred North uh, dan sebagainya ia adalah satu karya yang cukup penting jadi itu yang uh, uh, yang pertama tentang nilai kesusasteraan Melayu pada abad ke uh, 15, 16 dan 17 Dan juga uh, Perlu juga saya sentuh tentang Persekitaran alam Melayu waktu itu uh, fakta Ianya cukup penting uh, Apabila uh, Hikayat ini Menonjolkan ciri-ciri uh, Pedagang-pedagang Melayu Yang diberi gelar sebagai nakhoda ini Ia sebenarnya uh, Menyanggah tulisan-tulisan para Orientalis seperti, seperti contoh Nicholas Tarling yang uh, seolah-olah cuba untuk menyamaratakan seolah-olah semua pedagang-pedagang Melayu ini lanun kerja mereka hanya merompak dan melanun uh, tapi apa yang ditulis oleh eh uh, Nakhoda Laudin ini jelas uh, harus dibedakan antara nakhoda dan juga lanun malah uh, ditegaskan uh, dalam hikayat ini lanun-lanun yang uh, sebenarnya yang betul lanun ini lah yang telah ditaja oleh penjajah diangkat sebagai raja di kepulauan-kepulauan di alam Melayu uh, dan uh, sebagai timbal harus uh, memberi keuntungan monopoli yang jelas besar kepada uh, penjajah Holanda ataupun Belanda dan menekan, menindas nakoda Melayu yang jujur yang menolak melawan penjajah jadi ini fakta yang harus kita faham fakta yang yang jelas bahawa Kerja merompak dan melanun ini yang ditulis oleh orang tali ini sebenarnya berpunca daripada uh, sikap uh, double standard penjajah khususnya Holanda, Belanda di kepulauan-kepulauan Melayu waktu itu uh, yang menekan menindas nakhoda Melayu yang berdagang dengan prinsip dan maruah dan harga diri yang mahukan kemerdekaan. Dan uh, dalam saya sama, kalau uh, disebut tiga perkara utama uh, pengajaran persekitaran, Uh, hasad dengki sudah pasti berlaku dalam konteks perdagangan uh, terutama perdagangan ada hitam nakoda laudi ini uh, muda ini uh, orang yang hebat dalam konteks perdagangan di laut Uh, lada hitam uh, Hasad dengki uh, oleh Juga orang-orang Melayu Dan juga uh, penjajah Hollanda Belanda di Banten dan Dalam masa yang sama uh, Tadi disebut bagaimana pemimpin feudal Diangkat oleh Hollanda Uh, dijelas ataupun ditegaskan seperti contoh dalam hikaya ini Sultan Syarif Sultan Banten ini yang bukan merupakan pewaris tahta yang sah telah diangkat oleh Holanda sebagai uh, Sultan ataupun sebagai Raja di Banten dan uh, Sultan Asli Sultan Zainul Arifin telah dibuang ke Ambon oleh uh, penjajah Belanda dan uh, kesik, uh, maka sejak itulah uh, uh, agak sukar, rumit kehidupan pedagang-pedagang uh, Melayu Nakoda yang menolak Belanda ini ditekan oleh uh, Sultan Banten uh, yang pro kepada Holanda Dan uh, yang tadi saya sebut juga monopoli penjajahan dan sebagainya Dan uh, uh, dalam saya sama uh, kalau kita petik uh, tulisan Raid dan Milner Ini yang berlaku dalam konteks uh, Alam Melayu Raja-raja uh, yang diangkat oleh uh, Penjajah ini uh, Juga uh, berpakat Bersama dengan penjajah khususnya Belanda untuk memonopoli Perdagangan yang disebut oleh Raid dan Milner Sebagai mekanisme Untuk melambak kekayaan Apabila kekayaan itu Telah dilambak, maka telah Menegaskan kekuasaan Mereka di Kepulauan Melayu itu uh, secara umum uh, berkenaan dengan kesusahsastraan uh, Nakhoda Laudin dan juga uh, tentang persekitaran Jadi uh, tanpa membuang masa saya sentuh tentang uh, sinopsis Yang ditulis oleh Nakhoda Laudin uh, Tentang hikayat Nakhoda Muda ini uh, Tadi saya sebut uh, Nakhoda Muda Nama beliau sebenarnya ialah Tayan Beliau adalah merupakan uh, pedagang Melayu dari asli Minangkabau Uh, berdagang uh, di Kepulauan Melayu Ke Banten, Semangka uh, Dan sekitar Kepulauan tersebut uh, Membawa anak-anak untuk mencari rezeki Melatih, mendidik anak-anak juga Untuk menjadi pedagang Sama seperti beliau Dan uh, akhirnya beliau telah mendiami uh, Banten Dan uh, sebab beliau mendiami Banten Beliau bersama dengan teman-teman uh, angkatan uh, Setia beliau Uh, telah berjasa kepada Sultan Banten uh, Nakhoda Moda ini telah berjasa kepada Sultan Banten Apabila uh, beliau telah mengalahkan uh, Puak Abong uh, Dalam hikayat Nakhoda Moda ini diceritakan Dikisahkan tentang ancaman Puak Abong di hutan Banten Puak Abong ini ditakuti oleh orang-orang uh, di sana Kerana uh, duduk di hutan Menyukarkan orang Melayu uh, dan orang kita untuk pergi ke sana kerana uh, hobi mereka ialah untuk memenggal kepala orang asing Kalau ada sahaja orang asing yang masuk ke hutan Di Banten Puak Abong ini akan memenggal kepala Dan kepala ini digunakan sebagai mas kawin Untuk pernikahan, perkahwinan dan sebagainya Jadi Puak Abong ini telah dikalahkan oleh Nakoda Muda uh, Dan apabila Nakoda Muda ini telah berjaya mengalahkan Puak Abong Beliau telah diangkat sebagai Wira uh, Oleh penduduk uh, alam Melayu di Kepulauan Banten Dan Uh, secara timbal balas beliau telah diangkat uh, sebagai penghulu uh, dan juga pangeran di sana oleh Sultan dan uh, telah diberikan beberapa darjah kebesaran uh, yang yang saya fikir cukup mewah oleh Sultan Banten waktu itu dan uh, terutamanya uh, beliau telah diberi gelar sebagai kiai Demang Purwasirana uh, sebuah uh, gelar yang saya fikir mungkin Berpangkat seperti Tan Sri Saya fikir Saya pun kurang arif Tentang gelang-gelang Melayu Waktu itu Dan uh, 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 ta Tapi beliau uh, Tidak mahu terdekat uh, Dengan uh, Dengan uh, bantuan Jadi uh, sebut uh, Moral Utama ialah prinsip maruah Merdeka dan jati diri Anak Melayu Ketika berniaga Ketika beliau susah uh, Dilanda taufan Beliau telah di uh, ditawarkan uh, uh, bantuan yang lumayan daripada Belanda Banten tapi beliau menolak atas faktor beliau tidak mahu terikat dengan mana-mana uh, uh, pihak. Beliau mahu terus kekal merdeka walaupun kita faham uh, ketidakan sampan, ketidakan perahu, kapal amat sukar untuk berniaga tapi atas dasar prinsip ingin merdeka, tidak mahu terikat Beliau berikhtiar sendiri uh, untuk uh, bangun semula ketika dilanda ataupun dirundung uh, malang waktu itu Dan uh, apa yang beliau uh, firasatkan benar terjadi Apabila uh, akhirnya uh, kemuncak ataupun klimaks kepada cerita ini Apabila beliau telah difitnah Beliau telah difitnah Beliau bersama dengan uh, angkatan beliau termasuk anak-anak beliau demang usup uh, uh nak ada usup nak ada lela nak ada laudin dan uh, nak ada lain uh, difitnah oleh uh, penjajah Belanda Holanda waktu itu uh, pakatan utama ialah uh, Alfiris Talib Alfiris ini uh, ditulis dalam hikayat dengan jawi Alif Lam Fa Ya Ro Ya Sin Alfiris Alfiris ini asli dari uh, perkataan Portugis merujuk kepada uh, te, uh, uh, pangkat merujuk kepada pangkat uh, rendah uh, tentera uh, Alfiris Talib si Talib Melayu ini diangkat sebagai Alfiris oleh penjajah Holanda dan juga Syrian Rus Syrian Rus ini Syrian ini ialah uh, asli juga dari perkataan Portugis yang bermaksud sarjan hari inilah uh, maka Alfiris Talib dan juga Uh, Surian rus ini telah berpakat menulis surat kepada holanda memfitnah a uh, la kuda muda uh, kononnya berpakat dengan british ataupun kuasa inggris untuk uh, menjatuhkan aktiviti perdagangan belanda di kepulauan banten difitnah uh, seolah-olah uh, telah uh, memberi keizinan kepada inggris untuk uh, mem memonopoli peladangan lada hitam dan juga pelbagai lagi fitnah-fitnah yang ditulis uh, dalam surat Al-Firis uh, Talib dan juga uh, Suran Ros kepada uh, penjajah Holanda ataupun Belanda dan penjajah Holanda ini uh, tanpa uh, tanpa mengambil masa yang lama telah mengarahkan tindakan diambil ke kepada nah Nahodah Muda ini dan, dalam masa yang sama sudah tentu Sultan Banten juga telah uh, dipaksa untuk tunduk patuh kepada kehendak Belanda. Walaupun Sultan Banten itu tahu bahawa sumangan uh, Nakhoda Laudin ini cukup besar. Yang tadi saya, saya sebut bagaimana Nakhoda Laudin ini telah mengalahkan Puak Abong yang ditakuti oleh orang Melayu untuk masuk ke hutan waktu itu. Uh, juga uh, sebelum saya, uh, terlupa, beliau juga telah membantu Sultan Banten untuk mengalahkan Angkatan uh, Ratu Bagus Buang uh, Waktu itu Tapi akhirnya Jawatan Darjat Kepedingan itu segala-galanya Maka Sultan Banten telah berpakat Bersama dengan uh, penjajah Holanda Untuk uh, menjatuhkan nakoda muda ini Tadi saya sebut Waktu awal tadi Atas faktor nak, uh, Sultan Banten atau Sultan Syarif ini juga uh, Secara historis faktanya bukan pewaris tahta Sultan Banten yang sah uh, Sultan yang sah Sultan Zainul Arifin telah dibuang oleh Holanda ke Ambon dan beliau telah diangkat uh, Sultan Syarif telah diangkat sebagai Sultan Banten oleh Holanda Kepentingan darjat ini uh, telah mengabui mata Sultan Banten untuk menindas seorang pedagang Melayu nakoda muda uh, ini yang tegas dengan prinsip uh, untuk mempertahankan uh, hak untuk berdagang dan berniaga untuk orang-orang Melayu di Kepulauan Banten. Maka uh, tindakan telah diambil uh, kepada muda ini uh, apabila beliau telah dipenjara oleh Belanda. Beliau dipenjara uh, di dalam kici. Kici ini juga ditulis dalam teks asli merujuk kepada kapal layar Belanda. Kapal layar Belanda ini uh, telah dijadikan sebagai alat pasungan untuk memasung uh, mereka yang digelar sebagai pengkhianat uh, di laut maka kici ini telah juga digunakan untuk uh, memenjara nakoda La, nakoda muda dan juga nakoda laudin dan juga anak-anak uh, beliau bersama keluarga telah dipenjara di uh, di dalam kici ataupun pasungan uh, yang telah di, dibuat oleh uh, Belanda dan uh, ia tidak itu uh, nakoda laut muda ini telah ditahan di penjara maka telah berlaku satu serangan balas apabila orang-orang Melayu yang amat bersimpati dengan Nakhoda Muda ini telah uh, menyerang kici ataupun kapal layar pasungan Belanda ini telah membunuh tentera-tentera Holanda dan membebaskan Nakhoda Muda ataupun uh, keluarga mereka sendiri termasuk Nakhoda Laudin, Nakhoda Lela dan sebagainya. Uh, tidak berakhir di situ Selain daripada penangkapan Ataupun pemenjaraan Nakhoda muda ini di dalam pasungan kapal layar Belanda kampung uh, Nakoda Laudin, Nakoda Muda juga telah dikepung harta Nakoda Muda telah dirampas uh, dan beliau ibarat sepatang kara tidak ada lagi yang tinggal segala-galanya telah dirampas oleh penjajah Belanda, Holanda dan uh, selepas serangan balas berjaya apabila Nakoda, Laudin, Nakoda Muda bersama dengan Nakoda Laudin uh, telah bebas, merdeka Uh, hidup dalam uh, perburuan nak ada uh, muda uh, menulis satu surat surat yang saya fikir penting menandakan maruah orang Melayu merentasi segala-galanya surat yang saya fikir cukup penting yang harus dirujuk oleh kita apabila nakhoda muda ini telah menulis satu surat kepada Sultan Banten surat ini disertakan apabila uh, diserah melalui wakil disertakan dengan semua pingat kebesaran yang telah diberikan oleh Sultan Banten kepada beliau. Antara yang, uh, bu, yang yang ditulis termasuklah kipiah cabang ataupun songkok, baju sakadat Baju sakadat ialah merupakan baju yang ditenun di, ditenun dari bulu kambing. syarwal seluar, keris, tombak, payung besar dan dan banyak lagi pingat-pingat uh, ataupun kebesaran yang diberikan oleh Sultan Banten kepada nakhoda muda. Diserahkan semula Kepada Sultan Banten uh, Dengan surat dan antara yang diisi Ditulis dalam hikayat ini Termasuk disebut Tiada lagi hamba menyembah Tuan Dan tiada lagi hamba mengadap Kompeni Holanda lagi Ini adalah Yang tadi disebut simbol Maruah orang Melayu Harta darjat kebesaran ini Bukan segala-galanya Lebih baik hidup tanpa uh, Kemewahan Asaskan hidup Dengan merdeka dan maruah uh, Tidak langsung tercela Dan harga diri yang Sudah didokong dan diangkat uh, dan, uh, Maka uh, Susulan itu uh, mereka uh, Telah Cuba untuk uh, Ketika duduk dalam perburuan Di kepulauan uh, di, Mereka telah mengambil ke uh, keputusan Untuk keluar daripada Uh, pulau penjajahan Holanda mereka pindah ke pulau-pulau yang dijajah oleh company inggeris dan uh, ditemui dalam sejarah bagaimana anak perempuan nakhoda muda bernama nakhoda lela telah uh, diberi tugas besar uh, untuk bernegosiasi dengan uh, general charter ataupun uh, pemimpin uh, governor di malabar ataupun malboro waktu itu di selatan, di selatan uh, Sumatera, uh, waktu itu di bawah jajahan Inggris, uh, untuk diberi kebenaran untuk mendiami di kawasan uh, sekitar uh, kepulauan baru tersebut, uh, termasuk di Krui dan sebagainya, beberapa kawasan yang diberi pilihan untuk mereka menetap keluar daripada uh, penjajahan Holanda masuk ke dalam uh, tanah pulau di bawah wilayah Inggeris dan uh, Da, tapi uh, apakah daya uh, waktu itu nakhoda uh, model telah pun tua uh, beliau uh, meninggal dunia uh, tidak sempat untuk uh, bersama dengan anak, -anak uh, ke kepulauan inggris kepulauan yang di, di dijajah oleh inggris beliau meninggal dunia awal uh, dan anak-anak beliau uh, telah membesar di kepulauan-kepulauan inggris dan uh, Hikayat ini ditulis oleh salah seorang anak uh, nahoda muda iaitu nahoda Laudin uh, tentang uh, uh, kepedihan hidup seorang ayah yang mahu berdagang uh, mencari rezeki yang halal Setiasa mengutamakan maruah prinsip uh, kemerdekaan dan harga diri yang tidak boleh uh, diperkotak-katikkan walau oleh penjajah Belanda mahupun uh, Sesapa sekalipun Uh, mengajar melilih anak-anak Untuk sentiasa bersabar Dan juga uh, Sentiasa untuk uh, Berpegang kepada prinsip uh, Al-Quran Dan uh, yang paling penting uh, Menjadi golongan uh, yang, yang disebut sebagai keturunan Minang uh, Sentiasalah berdagang Mencari rezeki Merantau ke sana sini Jangan takut untuk merantau kerana itulah budaya orang-orang Minang uh, yang diwarisi oleh nakoda muda kepada anak-anak uh, mereka nakoda lauda, nakoda lelan dan sebagainya dan uh, yang terakhir ingin saya uh, simpulkan tiga perkara utama eh, yang saya fikir penting untuk uh, sebagai kesimpulan tiga uh, pengajaran yang uh, kita uh, boleh ambil daripada hikayat nakoda muda ini iaitu yang pertama uh, dalam konteks perdagangan alam Melayu uh, lah kodok ini uh, maruah dan harga diri Allah segala-galanya uh, yang juga tadi yang saya sebut uh, ia menyanggah uh, tulisan Sajana barat seolah-olah dalam konteks uh, kepulauan Melayu ini orang Melayu ini tidak ada maruah berniaga seolah-olah orang Melayu ini hanya merompak dan melanun ianya bersalahan dari fakta yang sebenar uh, dan uh, bila dia sebut tentang Maruah yang tadi juga saya ulas bagaimana uh, Kerana Maruah lah Nahoda Muda ini uh, Tidak sama sekali tunduk kepada uh, Sultan Bantan waktu itu Yang menjadi boneka alat perkakas kepada Belanda Dalam situ yang sama uh, Beliau juga tidak sama sekali Akan tunduk kepada monopoli perdagangan Belanda Di kepulauan yang Menyusahkan, menyulitkan Nakhoda Norada Melayu Untuk mencari rezeki Dan yang kedua Bila sebut tentang uh, maruah uh, Dinukil uh, oleh Nakhoda Laudin uh, Tentang uh, Keizinan yang dipohon oleh Anak-anak mereka Ketika dalam pasungan uh, Yang ditulis uh, Izin saya untuk baca Kami minta izin pada ayah anda tidak ada nian kami hendak dibawa Hollanda ini baiklah mati dari hidup dari menanggung percintaan seumur hidup di dalam dunia ini. Mereka memohon izin uh, ayah mereka, Nakhoda Muda untuk mengamuk melawan Hollanda. Uh, kerana apa? Kerana atas dasar marwah lebih baik mati dari hidup dalam pasungan menjadi hamba kepada Hollanda. Dan Uh, serangan balas berjaya uh, Atas ihsan Orang-orang Melayu di Banten Yang mengenali nakhoda muda ini Orang yang tidak khianat Orang yang baik sentiasa membantu Orang-orang uh, Melayu berdagang Tidak memonopoli sentiasa jujur berprinsip Sanggup mati untuk mempertahankan nakhoda muda Melawan Holanda Dan yang paling uh, utama Yang ketiga yang terakhir Uh, peranan wanita Ingin saya tegaskan di sini bahawa dalam kepulauan Melayu ini Bila sebut tentang perdagangan ini bukan hanya orang lelaki saja yang menjadi pedagang Tapi wanita juga bertanggungjawab sebagai pedagang yang uh, masyhur. Seperti contoh anak kepada nakoda muda ini bernama nakoda Lela Nakoda Lela ini uh, seorang pedagang yang masyhur, seorang wanita mempunyai kapal sendiri berdagang dengan jayanya malah uh, beliau telah diamanahkan oleh oleh uh, nahoda muda dan juga teman-teman uh, angkatan Melayu di Banten untuk menjadi ketua delegasi uh, negosiasi berunding dan berbincang dengan uh, uh, penguasa Inggeris di Kepulauan Baru untuk diberi keizinan untuk mendiami Kepulauan Baru tersebut uh, ini bukan tugas kecil Tugas yang berat, tugas yang besar diberikan kepada nakoda lela seorang wanita. Jadi bila sebut tentang peranan wanita ni sudah lama diangkat oleh orang Melayu di kepulauan. Malah diberi gelar nakoda. Uh, dia, jadi wanita itu bukan hanya duduk di rumah uh, mungkin tidak beraktiviti, tapi uh, berpartisipasi sebagai nakoda. Dan tadi disebut bukan hanya nakoda biasa, tapi nakoda yang telah diberi anub, uh, diberi mandat amanah untuk bernegosiasi dengan penguasa Inggeris dan uh, uh, yang uh, yang paling utama uh, saya bersyukur kerana uh, telah uh, direkomendasikan oleh Profesor Dr. Zainal Abidin Burhan untuk saya baca karyanya saya fikir kira-kira 5-6 tahun yang lalu uh, Profesor Zainal Abidin Burhan telah uh, mencadangkan saya untuk membaca hikayat nakhoda muda ini Uh, dan apabila saya baca saya eh uh, muat semakan uh, dengan buku-buku lain uh, secara jelas uh, amat uh, menarik untuk kita teliti sejarah kita sejarah orang Melayu uh, dalam berdagang dalam berniaga yang sentiasa yang tadi disebut uh, orang Melayu dalam kesibutan hidup sama sekali akan terus meletakkan maruah itu di hadapan harga diri itu di hadapan Meletakkan uh, Kejujuran itu di hadapan Perkongsian kekayaan itu Bersama-sama dengan uh, Mereka yang juga mahu berdagang uh, Dan uh, Amat penting uh, untuk kita Sama-sama menghayati sejarah Yang ditulis oleh orang Melayu ini Nakoda Laudin uh, Sebagai semangat untuk kita Sama-sama uh, Untuk uh, menyanyi nilai-nilai yang baik Murni ini dan dalam sesama untuk kita maju ke hadapan. Dalam pertanggangan aktiviti yang baik dan sebagainya. Jadi, uh, mungkin uh, sekadar itu dari saya. Uh, tidak boleh sekendak padi. Sakam balah ditumbuk luluh. Di mana boleh kehendak hati. Kehendak Allah makanya sungguh. Kehendak Allah lah. Hikayat nakoda muda ni. Ditulis. Disimpan rapi oleh Marsden di SOAS University of London Dan Alhamdulillah hari ini Saya berkesempatan untuk berkongsi dengan saudara sekalian Tulisan Nakhoda Laudin Tentang orang Melayu yang Punya prinsip Walaupun ratusan tahun Masih lagi dibicarakan uh, Oleh kita pada hari ini Sekian Terima kasih sekali lagi kepada semua pendengar Semoga bermanfaat Semoga kita sama-sama dapat menghayati Uh, tokoh figura wira kita uh, dalam uh, alam Melayu ini uh, yang harus diangkat sekali sekali lagi terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh